di Malaysia. Pada ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak lemah sekitar 10 hingga ke 20 km sejam. Dan jika dipatikan melalui paparan carta angin ini, angin yang berada di Laut China Selatan akan memasuki ke Selat Melaka. Begitu juga angin yang berada di Laut Andaman juga turun memasuki ke Selat Melaka dan berlaku kawasan penumpuan angin di kawasan Selat Melaka, dan ini adalah kondusif bagi pembentukan awan aktif yang boleh membawa keadaan cuaca lembap seperti hujan beserta ribut petir. Dan keadaan ini dapat diperhati dengan jelas melalui paparan imej satelit. Pada ketika ini terdapat kelompok awan aktif yang agak besar di kawasan perairan Selat Melaka, begitu juga di negeri Sabah, yang mana keadaan ini menunjukkan keadaan yang agak mendung, dan juga hujan di satu tempat kini berlaku di kawasan pantai melibatkan beberapa negeri di pantai barat, iaitu di negeri Kedah, begitu juga di negeri Selangor. Dan keadaan hujan yang berada di kawasan pantai akan beransur reda tidak lama lagi. Namun hujan yang berada di kawasan perairan ini dijangkakan akan berlanjutan dengan agak lama. Jadi pada nelayan yang mana ingin turun ke laut diharapkan lebih berhati-hati dan pastikan alat keselamatan mencukupi dan berfungsi dengan baik. Bagi negeri-negeri lain, buat masa kini dalam keadaan cerah, dan menjelang ke petang nanti hujan beserta ribut petir masih lagi berpotensi untuk berlaku di kebanyakan negeri pantai barat semenanjung Malaysia, daripada selatan negeri Kedah sehingga ke negeri Melaka. Dan di negeri Kelantan, Terengganu, dijangkakan hujan di satu dua tempat hanya akan berlaku. Di negeri Sabah dan juga Sarawak, buat masa kini tiada hujan yang berlaku kecuali di kawasan pantai yang melibatkan bahagian Mukah dan juga di bahagian Samarahan. Dan keadaan ini juga kita jangkakan boleh berlanjutan dalam tempoh 1 hingga ke 2 jam sahaja. Dan menjelang ke petang, hujan beserta ribut petir boleh berlaku di kebanyakan bahagian bagi negeri Sarawak dan juga di negeri Sabah kecuali di bahagian Kudat. Dan bagi anda, untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sawang kami di www.met.gov.my ataupun muat turun aplikasi My Cuaca. Begitu juga Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia. Saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.